Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat bersua secara dalam talian bagi mengikuti mini karnival kerjaya dan usahawan wanita 2021 peringkat negeri Kelantan yang dianjurkan oleh Pejabat Pembangunan Wanita Negeri Kelantan dengan kerjasama Perkeso Negeri Kelantan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, jika kita merujuk kepada statistik Jabatan Perangkaan Malaysia, kadar penyertaan wanita dalam pasaran kerja di Malaysia masih rendah, iaitu 55.2% berbanding lelaki sebanyak 80.8%. Secara khususnya di negeri Kelantan, kadar penyertaan wanita dalam pasaran kerja pada tahun 2020 adalah 42.9% berbanding lelaki sebanyak 72.7%. Pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia menjejaskan kelangsungan dan kesejahteraan hidup masyarakat, di mana ia telah menyebabkan ramai kehilangan pekerjaan dan sumber pendapatan. Dianggarkan jumlah pengangguran dalam kalangan wanita bagi suku tahun pertama 2021 adalah seramai 307,000 orang. Menepani cabaran berkenaan, Jabatan Pembangunan Wanita melalui Pejabat Pembangunan Negeri Kelantan dengan kerjasama Perkeso mengambil inisiatif baru untuk menganjurkan Karnival Kerjaya dan Usahawan Wanita 2021 secara dalam talian. Penganjuran ini adalah manifestasi terhadap keprihatinan jabatan bagi menghubungkan kumpulan sasar, terutamanya wanita, yang terjejas kepada peluang pekerjaan dan penjanaan pendapatan yang disediakan oleh pihak-pihak yang berkaitan. Berdasarkan dapatan penganjuran Karnival Kerjaya dan Usahawan Wanita yang terdahulu, ramai wanita perlu dibimbing dan dibangunkan bagi membolehkan mereka berkeyakinan dan bersedia menceburi diri dalam bidang pekerjaan dan keusahawanan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, untuk makluman semua, penganjuran mini Karnival Kerjaya dan Usahawan Wanita 2021 ini adalah kesinambungan daripada Karnival Kerjaya Wanita 2021 Negeri Kelantan yang telah diadakan pada 29 hingga 30 Mac 2021 dengan penyertaan sebanyak 15 buah syarikat yang telah menawarkan lebih 700 peluang pekerjaan. Yang lebih menariknya, saya difahamkan penganjuran mini karnival ini melibatkan kolaborasi dan penyertaan dari 10 buah syarikat yang menawarkan lebih 1,500 peluang pekerjaan dalam industri kesihatan, pendidikan, penjagaan kanak-kanak, gig ekonomi, perniagaan dan pemasaran. Saya dan pengurusan tertinggi Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua syarikat yang sudi menyertai karnival ini. Tidak dilupakan juga ucapan penghargaan kepada pihak Perkeso yang turut memberikan komitmen dan kerjasama kepada kementerian. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, suka saya mengajak semua yang ada pada hari ini untuk mengambil peluang menyertai pengisian program sampingan yang turut diadakan melalui platform ini, iaitu 3 sesi bicara kerjaya dan 4 sesi bicara usahawan yang diselaraskan dengan model pemerkasaan wanita model 4K, yang mana ianya memfokuskan kepada 4 elemen utama, iaitu kemahiran, keuangan, keseimbangan dan kesaksamaan dan kepimpinan kendiri. Saya pasti topik yang akan dibincangkan ini adalah antara pengisian yang cukup relevan untuk memaksimumkan potensi dan peranan wanita sebagai usaha meningkatkan kesedaran terhadap kepentingan penjanaan pendapatan agar wanita mampu menikmati tahap kehidupan yang lebih baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, akhir kata, saya mendoakan kejayaan semua wanita yang mengikuti mini karnival ini, khususnya yang akan menghadiri temuduga secara dalam talian bermula hari ini dan esok. Semoga anda mendapat manfaat melalui penganjuran mini karnival ini
sekaligus dapat membuka peluang dalam meningkatkan pendapatan dan ekonomi keluarga. Di sini ingin saya mengambil kesempatan untuk menjemput semua menyertai saluran Telegram Info JPW bagi memastikan tuan-tuan dan puan-puan dapat mengetahui hebahan info berkaitan program yang dijalankan oleh JPW sepanjang tahun. InsyaAllah, jabatan ini akan meneruskan inisiatif melalui penganjuran pelbagai program pemerkasaan wanita kerana wanita merupakan salah satu tonggak pembangunan negara, bukan sahaja dari aspek sosial, ekonomi, malah merangkumi aspek pembangunan negara. Terima kasih kepada Perkeso Negeri Kelantan atas kerjasama yang diberikan serta tahniah dan syabas kepada semua yang terlibat bagi menjayakan karnival ini. Semoga usaha ini memberikan ganjaran pahala berterusan buat semua. Maka dengan itu, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan Mini Karnival Kerjaya dan Usahawan Wanita 2021 peringkat Negeri Kelantan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.